Assalamualaikum, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bertemu lagi dalam tazkirah ringkas pada petang ini untuk sama-sama kita bincangkan satu tajuk yang berkaitan dengan birrul walidain, iaitu buat baik kepada kedua ibu bapa. Jadi buat baik kepada kedua ibu bapa ni ada dua peringkat. Satu peringkat semasa dia masih hidup, dan yang kedua peringkat selepas dia meninggal dunia. Jadi dalam perintah Allah Subhanahu wa taala ni merupakan birrul walidain ni, buat baik ni merupakan satu perkara yang wajib ya kita laksanakan ya. Sebagai satu ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menunaikan tanggungjawab kita kepada kedua ibu bapa kita yang telah melahirkan kita. Tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Firman Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan." Apabila sampai ajal seseorang itu, maka tidak ditangguhkan walaupun sesaat. Ya. Jadi maknanya semua kita akan menghadapi kematian. Cuma masanya belum tentu lagi. Tapi kalau hari ini kita tengok kematian ya begitu mendadak ya di negara kita dengan sebab COVID-19 ya. Jadi sedikit panduan kepada kita apabila berlaku kematian disebabkan itu, maka ataupun disebabkan yang lain, maka ada tanggungjawab kita ataupun ada kebaikan yang kita boleh lakukan kepada kedua ibu bapa kita selepas dia kembali ke rahmatullah. Jadi kalau tengok hari ini mungkin hampir dah 5,000 dah ya, kita 5,000 lebih ya, kita angka kematian yang berlaku di negara kita ya dikarenakan COVID-19 ini ya. Jadi itu merupakan satu ujian lah kepada kita. Jadi untuk itu, maka pada petang ini kita baca satu hadis, di mana hadis ini menjelaskan kepada kita apakah yang perlu kita lakukan, apakah yang wajib kita lakukan selepas kedua ibu bapa kita tu telah kembali ke rahmatullah. Ya, mungkin semasa dia hidup kita boleh bantu dia, tolong dia dan sebagainya, tapi selepas dia kematian, apa cara yang boleh kita bantu dia ya? Buat baik kepada kedua ibu bapa kita itu walaupun dia sudah tidak ada lagi bersama-sama dengan kita. Hadisnya yang berbunyi, an Abi Usaid Malik bin Rabi'at Sa'idi qala baina nahnu 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza jaa rajulun min bani salimatan faqala ya Rasulullah hal baqiya min birri abawayya syai'un ubarri'uhuma bihi ba'da mautihima qala na'amus salatu alaihima wa istighfaruhuma lahuma wa infazu ahdihima min ba'dihima wasilatur rahim allati la tusalu illa bihima wa akramu sadiqahuma. Maksud hadis, saya ulang, Sayyidina Abu Usaid Al-Malik bin Rabi'ah Saidi radhiyallahu an berkata bahawa ketika kami berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang lelaki daripada Bani Salimah telah datang lalu berkata, "Ya Rasulullah, setelah kedua ibu bapa saya meninggal dunia, adakah masih ada apa-apa cara untuk saya berlaku baik terhadap mereka berdua?" Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya, berdoa untuk mereka, memohon keampunan untuk mereka, menunaikan wasiat mereka setelah peninggalan mereka,
menghubung silaturahim dengan orang-orang yang ada hubungan kekeluargaan melalui mereka dan memuliakan rakan-rakan mereka. Abu Daud. Itu maksud hadis. Jadi kita, seorang laki-laki bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang maksudnya dia kata kalau sekiranya kedua ibu bapa dia meninggal, apakah dia masih ada apa-apa cara untuk dia melakukan kebaikan kepada kedua ibu bapanya itu? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab berdasarkan hadis ini, yang pertama berdoa untuk mereka. Ini yang boleh kita lakukan, ya. Berdoa untuk mereka, ya, kerana mungkin ada kebaikannya mereka pergi dulu daripada kita, ya. Berdoa untuk mereka. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Itu doa untuk mereka, ya. Jadi mungkin kita boleh berdoa lah selepas sembahyang, ya, ataupun doa macam-macam lah. Mungkin selepas malam kita buat kita baca Yasin ke, nak sedekahkan surah Yasin, ataupun kita baca Quran, ya, dengan tujuan kita nak bersedekahkan, ya, kepada mereka, dan kita berdoa, ya. Doa yang mudah kita, ya Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, ya, untuk kedua ibu bapa kita. Itu yang pertama yang boleh kita lakukan. Mungkin kita dah biasa lakukan itu semua. Kemudian yang kedua, mohon keampunan untuk mereka. Sentiasa kita mohon keampunan, ya. Allahumma ighfir lahum, ya. Kita minta Allah Subhanahu wa taala ampunkan mereka berdua ini, ya, segala dosa-dosa mereka, ya. Jadi doa anak kepada kedua ibu bapa ini sampai, ya, disebut dalam hadis, ya. Selalu kita dengar hadis itu, bila mati anak Adam putus segala amalannya kecuali 3 perkara, ya, iaitu sedekah jariah, ya, ilmu yang manfaat, kemudian doa anak yang soleh, ya. Jadi itu dikatakan doa anak yang soleh itu sampai, ya. Jadi kita kena berdoa lah, ya, kepada mereka. Kemudian seterusnya dia kata menunaikan wasiat mereka setelah peninggalan mereka. Jadi kalau ada wasiat, ya, mungkin ada dia meninggalkan wasiat, ya, jadi kena tunailah wasiat itu, ya, wasiat. Jadi wasiat yang diwasiatkan, yang mungkin dibagi tahu sebelum dia meninggal tu, apa wasiatnya, ya. Mungkin kalau dari segi harta, dari segi kita katakan ini wasiat lah, ya, maksudnya apa sajalah, ya, pesanan dia dan sebagainya, ya, mungkin jaga orang ni ke, orang ni tertentu ke, sebagainya, tu wasiat, ya. Mungkin dia kata kalau sekiranya dia meninggal nanti, tanam dia di tempat kuburannya di mana, kan. Kemudian buatlah orang kata bacaan Quran kepada dia, ya. Jadi ini pernah kita lakukanlah oleh ulama-ulama dulu, ya, bila berlaku kematian, ya, jadi baca Quran atas kubur, ya, sampai 1 bulan pun ada, ya. Pasang lampu terang menerang kan, 1 bulan di tanah perkuburan baca Quran, ya. Ini mungkin wasiat lah, itu wasiat yang diwasiatkan. Jadi kita kena tunaikanlah wasiat itu, ya. Itu wasiat. Kemudian yang berikutnya dia kata silaturahim, ya, menghubungkan silaturahim dengan orang-orang yang ada hubungan dengan kekeluargaan. Maksudnya kalau sebelah bapa, ya, keluarga sebelah bapa lah, kita kena ikatkan hubungan silaturahim, ya, sentiasa ziarah, ya. Keluarga sebelah bapa lah, mungkin bapa saudara kita ke, anak saudara kita ke, yang sebelah bapa, kan. Itu juga di sebelah mak, dua belah pihak lah maksudnya, ya. Jadi hari ini kadang-kadang bila meninggal tu kita pun dah jarang menziarahi bapa saudara kita. Kadang-kadang yang kawan-kawan yang rapat dengan bapa kita pun kadang-kadang kita jarang ziarahi. Sampai kepada kawan-kawan pun digalakkan supaya kita mengiratkan silaturahim, pergi ziarah, ya. Pergi ziarah, diiratkan silaturahim. Ini sebelah mak dan sebelah bapa, ya. Kemudian
Kemudian rakan-rakan dia, begitu juga rakan-rakan dia. Kalau ada kawan dia misalnya, kawan yang rapat dengan dia kan, jadi kita kena pergi ziarah ya. Jangan putuskan silaturahim keluarga antara kita ni dengan yang disebutkan tadi. Jadi itulah ya perkara yang boleh kita lakukan ya apabila berlaku kematian kepada kedua ibu bapa kita ya. Jadi mungkin hari ini masing-masing orang kata dapat melakukan amalan semasa hidup. Mungkin masa hidup kita dapat jaga bapa kita ya, kita dapat jaga ibu kita dengan baik dan sebagainya. Jadi masa dia meninggal pula, masa lepas dia meninggal pun, maka kita kena jaga dia juga. Jaga yang maksud ini, jadi buat baiklah seperti mana yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis ini ya, iaitu yang pertama saya ulang ya, untuk dapat pengajaran kepada kita. Jadi kita sentiasa mendoakan supaya tak putus hubungan di antara kita dengan kedua ibu bapa kita. Bukan maksudnya bila dia meninggal tu dah putus hubungannya, tak ada dah kan, tak putus hubungan lagi dah ya. Jadi kadang-kadang bila kita ni ada juga dulu adat ya, saya sebut sikit kat sini lah, saya pernah sampai satu tempat kan ya, bila berlaku kematian dia kata kena lalu bawah jenazah itu ya, sebelum jenazah dibawa ke kuburan, dalam tengah usungan tu, jadi keluarga tu kena lalu, anak-anak dia kena lalu bawah jenazah itu, kulit pusing kan begitu. Jadi bagi saya terperanjatlah tengok keadaan itu. Mungkin ini satu budaya, tak tahulah, adat dan sebagainya ya. Jadi tanya apa fadilat dia buat macam tu, apa tujuan buat begitu. Tujuannya supaya dia tak rasa rindu. Dia tak rasa rindu. Jadi bila dia pergi tu tak rasalah rindu, nak teringat-teringat lagi dah. Begitu. Sedangkan dalam Islam ni bila seorang tu meninggal dengan ya, tak putus hubungan di antara orang yang hidup dengan orang yang mati, khususnya waris dia, iaitu kedua anak-anak tanggungan dia, tak putus hubungan. Tapi dalam hal ini kita tengok amalan itu dengan tujuan untuk nak memisahkan ya, supaya jangan teringat ya kepada dia sangat bila dia dah meninggal itu. Jadi sedangkan kita itu juga dalam keadaan kita buat kenduri dan sebagainya kan, kadang-kadang ada kenduri 3 hari 3 malam, selepas tu ambil 1 hari dan sebagainya. Jadi sedangkan itu tak ada disebut kan. Kalau boleh kita tiap malam nak eratkan silaturahim, berdoa. Mungkin selepas sembahyang kita berdoa setiap waktu. Ini panduanlah kepada kita ya, bagi saudara-saudara kita yang telah kembali ke rahmatullah. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan sedikit tazkirah ringkas pada malam ini. Mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kita untuk kita amalkan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah azim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa samiul alim. Allahumma adfa'na al-bala wal waba wal ghala wal faksha wal zina wal riba wal mihanu wa su'il fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ira biladil muslimina amma ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.